Baiklah, sedikit itu dia serba sedikit mengenai fakta tentang pilihan raya umum. Terutamanya bulan ini bulan yang cukup penting untuk kita menyaksikan perubahan wajah politik di Malaysia. Jangan lupa untuk turun mengundi pada 19 November 2022. Baiklah, kita berjeda seketika mengenai pilihan raya umum dan sekarang saya nak kongsikan kepada anda semua mengenai satu pertandingan. Ini iaitu Mrs. Malaysia World 2022. Ini adalah pertandingan Ratu Cantik dan saya bersama dengan Ratu-Ratu Cantik di dalam studio Selamat Pagi Malaysia pada hari ini. Ada 4 orang kesemuanya. Pertama, biar saya kenalkan dahululah Ratu Cantik yang memegang title Mrs. Malaysia World 2022 iaitu Olivia Constance Nicholas, Mrs. Malaysia World 2022 yang juga merupakan seorang peguam. Kita ada Datin Harvin Kaur iaitu pengarah Mrs. Malaysia dan juga kita ada Puan Lila Ruzaini Hussein, pengarah kempen dan program khas Rakyat Foundation Duta Amal MMW, dan juga kita ada saran anak lagung iaitu Prekebusana kepada Ratu Cantik kita pada hari ini yang juga merupakan wardrobe RTM. Jadi selamat datang ke set Selamat Pagi Malaysia. Terima kasih. Hari ini. Baiklah, kita mulakan dengan Datin dahulu. Mungkin sedikit latar belakang mengenai pertandingan Mrs. Malaysia World 2022 ini. Biasanya kita dengar Miss Universe, Miss World kan. Sekarang Mrs. ni. Datin, silakan. So Mrs. Malaysia World was actually founded in 1984 by the late President Mr. David Marmel. So it is the first beauty pageant for married women ever created lah. Sekarang mendiang Mr. David Marmel sudah meninggal. So the wife Mrs. Marmel has taken over lah. It is one of the biggest pageant in the world lah. Kita orang ada dalam 80 ke 90 negara lah yang mengambil bahagian. Di Malaysia sudah berapa tahun menganjurkan? Di Malaysia pun sudah lama, but I took over in 2018 lah. So in 2017 saya mewakili Malaysia ke South Africa dan selepas saya balik saya tidak memenangi apa-apa, tetapi saya telah diberikan peluang yang sangat besar lah untuk mengendalikan beauty pageant inilah Mrs. Malaysia World. So what I did in 2018, I incorporated the company Mrs. Malaysia World Sendirian Berhad lah. The first ever beauty pageant in Malaysia for married women to be incorporated lah with trademark status. Dan Olivia merupakan pemenang untuk tahun ini yang juga merupakan seorang peguam yang juga merupakan seorang isteri. Bagaimana tercetusnya idea untuk menyertai beauty pageant Mrs. World, Mrs. Malaysia World ini? Well, I always loved pageantry. Pageantry, it was always in my blood. And I've joined pageantry since I was 16 years old. And the last pageant was in 2016 for Miss International Malaysia. I competed internationally, and I thought that would be a full stop to my pageantry career. And then after I got married, I had a child. You know that rush, that adrenaline rush to that feel of that pageantry world. I missed it, And then I saw Mrs. Malaysia World. I felt that it was such a prestigious platform. It was such a honor to be able to be part of it, and to able to win it is something so honorable and something so prestigious. So then I spoke to my husband, and then suami I kata, betul ke you nak join balik? You had a career, you have a son, you're so busy with your household. So I said, you know what? Let me just give it a shot. It's something I don't want to regret it when I move and I grow older. So I said, you know what? I will just give it a shot. And I went forward. I was brave enough. I went for the auditions. I, went through few very stringent process. Mrs. Malaysia World, from auditions, there's preliminary interviews. You are judged from every pageant activities, from your, accuracy of time, the way you speak, the way you carry yourself, poise, confident. All the time there are judges there watching you, and there are marks. So when I went through it, and finally, it was very arduous and stringent, and I managed to successfully come up as a winner, and I feel very proud and accomplished, and especially with a very good leader like Datin Harvin. She's a very inspirational leader. Dia selalu will give advice, and she's a very wholesome person in that sense that she's always told us during pageant activities yang
we have to make sure our families are included, our families are informed, sebab because Mrs. Malaysia world is always involved families, because you're married, you have a child, so you must get approval from your families. So it's always about emotional, psychological and social bonding of a family unit is very important. And I guess that's the philosophy of what Mrs. Malaysia world carries. That's their main objective. Okey, itu dia semangat yang dibawakan oleh pemenang kita yang akan membawakan suara ini ke pentas antarabangsa. Lepas ini kita nak korek lagi apakah persediaan yang dilakukan untuk bertanding di peringkat antarabangsa. Puan Lila, apakah peranan sebagai duta kepada pageantry ini? Okey, terima kasih. Terlebih dahulu saya ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada Datin Harwin kerana memberi satu title yang amat berat sekali sebenarnya untuk dilaksanakan, iaitu Duta Charity, di mana saya berperanan untuk memastikan advokasi tentang bantuan-bantuan di luar bandar dan sebagainya, membantu anak-anak, membantu mereka yang kurang berkemampuan, dan alhamdulillah juga saya juga diberi kepercayaan oleh Rakyat Foundation untuk memikul tanggungjawab ini oleh Tuan Puan Rakyat sendiri bagi melaksanakan dan menjalankan aktiviti amal, bukan saja di sini tetapi juga di luar negara. Dan ini juga adalah memberi peluang untuk saya bersama-sama Ratu Cantik kita dan seluruh warga Mrs. Malaysia World untuk melaksanakan lebih banyak lagi aktiviti turun padang bersama komuniti untuk memastikan bahawa pemenang Mrs. Malaysia World ni bukanlah sahaja cantik, tetapi mempunyai budi pekerti yang baik dan sanggup membantu rakyat dan komuniti dan dengan turun padang bersama-sama mereka untuk merasai kesusahan mereka dan membantu. So itu adalah satu elemen yang amat penting yang perlu dilaksanakan, dan itu dah tanggungjawab yang amat besar sekali yang diberikan oleh Datin Harwin. Sudah berapa lama anda berkecimpung dalam pageantry ini? Okey, saya adalah pemenang pada tahun 2018 iaitu Mrs. Malaysia World First Runner Up dan juga The Charity Queen 2018. So sejak itu saya telah agak aktif di dalam turun padang dan sebagainya. Sebelum tu pun saya aktif dan total saya bekerja bersama komuniti lebih kurang 20 tahun setakat ini. So dengan pengalaman-pengalaman yang ada, saya akan memastikan saya bersama-sama dengan Ratu Cantik kita dan seluruh warga Mrs. Malaysia World untuk bersama-sama turun padang dan menunjukkan kepada masyarakat bahawa kami bukan saja cantik, tapi kami sanggup turun padang untuk merasai kesusahan rakyat. Ya, itu sebenarnya mesej yang ingin disampaikan. Jadi di sebalik pemenang Ratu Cantik ini, pastinya pakaian yang dipakai itu merupakan salah satu perkara yang sering menjadi tumpuan, terutamanya apabila ia berkaitan dengan national costume, evening gown dan sebagainya. Dan hari ini kita sangat berbesar hati bersama dengan orang di sebalik tabir yang mereka pakaian kepada Ratu Cantik kita. Tidak lain dan tidak bukan, kita ada Encik Saran pada hari ini yang juga merupakan salah seorang pereka untuk RTM ini. Jadi Saran, apabila saya melihat wardrobe, melihat baju tersebut, dia sangat amaze saya lah. Bagaimanakah idea terhasilnya untuk mencipta baju tersebut untuk dipakaikan oleh Olivia? Okey, sebelum Olivia bertanding, saya suruh dia datang banyak kali lah. Saya nak tengok bentuk badan dia, baju apa yang sesuai dengan dia, lepas tu jenis baju national costume yang apa sesuai dengan dia. Saya suruh dia datang banyak kali ke RTM. Saya ambil ilham daripada baju-baju lebih kepada national costume Borneo punya. Macam puteri-puteri Iban kat sana mungkin sesuai untuk dia lah. Sebab dia tinggi cukup, cantik pun cukup. So saya buatkan macam baju puteri Iban Sarawak, macam tu. Dia masa dia bertanding tu, so dia nampak puteri. Lepas tu dia punya material saya pilih satu color je, color silver je yang sesuai dengan dia. Okey, lepas ni saya akan buat baju dia untuk dia pergi Las Vegas, USA nanti.
Jadi itu di antara gambar-gambar yang dapat kita kongsikan kejayaan Olivia yang telah pun memenangi title Mrs. Malaysia World untuk 2022 yang akan bertanding selepas ini di Las Vegas. Mungkin Datin boleh ceritakan sedikit latar belakang tentang pertandingan pada tahun ini di Las Vegas di peringkat antarabangsa ini. Berapa kategori? We have got a few categories from what I've been informed from Mrs. World. We have got Best in National Costume, Mrs. Congeniality, Mrs. Photogenic, and then they even have an Ambassador Award. So it's going to be very competitive because they are going to extend the invitation to more countries that we don't hear of, yang nama pelik-pelik macam Papua New Guinea lah. Burkina Faso. So dia nak besarkan cabang dia lah. Diversity They want to include inclusiveness in diversity lah. So far, how's your preparation and what are the messages that you will bring at the stage of Mrs. Malaysia World later? For Mrs. Malaysia World, my message is to just don't think out of the box, because Mrs. Malaysia World empowers married women to a whole new different level. It's a sense of self-worth. You'll be able to make your own decisions, and you'll be able to do what you want to do and when you want to do it. It's up to you. No one gets to dictate that. And Datin Harvin tends to emphasize on being an alpha female. You decide your fate. You decide your path. Yes, men are behind to support you, but at the end of the day, you shine. You are there to be who you are, because when you look back, your kids will look at you as a role model and they'll think, wow, mommy was a very strong lady who was able to accomplish, and you'll be able to play multifaceted roles as a wife, as a mother, as a professional. And those kind of things are very empowering. People look up to you and says, it changes conventional expectations, and you'll be able, because most people say, once you're a married woman, you can't manage your time. You have to devote your time to your work and to your household. But why not? Mrs. Malaysia World, Datin Harvin shows and proves to people out there that they are much more than that. You can spend your time for leisure and pleasure, for a platform where how you serve your community, and for purpose, and to be able to spread your philosophy of life. Yeah, that's great. Okay. Puan Nila, bagaimana memberi sokongan kepada Olivia nanti untuk ke peringkat antarabangsa? Okay, of course kita sebagai pageant sister, kita akan bersama-sama organisasi Mrs. Malaysia World dan juga all the sisters, the sisterhood dan bonding tu kita wujudkan dan bagi memberi semangat kepada Olivia, sebab bertanding di platform antarabangsa ni adalah tidak mudah. Tidak mudah seperti kita lihat, cantik pergi ke Las Vegas bertanding, tetapi persiapan dari segi mental, fizikal, ketahanan diri, dia nak 1 minggu dikurung tu untuk menjalani beberapa workshop dan sebagainya. That is the challenge. So kita akan beri full support supaya secara mental dia bersedia untuk, sebab bila dekat pentas dunia tu you tanya soalan tu macam tu jangan kena jawab. So kalau you what do you call it, kaku, lemah semangat, tiba on the stage you tak boleh jawab, that's where your marks is gone. So benda-benda macam ni yang Olivia has got to be well prepared, dan we are willing with Datin Harvin and of course with our designer to give the fullest support sebab kita nak Olivia balik dengan crown yang lagi tinggi untuk memenangi. Memenangi, dan kita harap semua rakyat Malaysia berdoa supaya Olivia akan balik membawa satu pingat yang berharga untuk Malaysia dan juga Malaysia. Encik Saran, macam mana pula untuk kostum selepas ini, apa yang akan dibawa di peringkat antarabangsa? Saya akan suruh dia datang banyak kali sampai dia rasa puas hati, selesa. Itu yang saya pentingkan bila dia berjalan catwalk kan. Baju tu senang dia bawa, nampak cantik, tapi
meletup. Wow. Adakah masih lagi membawakan elemen-elemen Borneo untuk kepentasan termasuk? Masih lagi lah. Saran pun tengok pun memakai aksesori daripada Borneo kan Saran? Ya. Jadi kerana apa national costume ni sering kali kita tunggu-tunggu. Miss Universe, Miss World dan sebagainya. Umum sahaja national costume pasti kita akan lihat di media sosial banyak yang akan mempertaruhkan yang mana yang akan menang. Jadi so what are your expectation at that level in Las Vegas later? For my expectation is to take nothing but the best for Malaysia and to make Datin Harin proud, because she's given me a platform and an opportunity to prove myself and my worth, and to show the country and to show the world that where Malaysia stands and how strong Malaysia is. Datin Harin pula bagaimana melihat potensi yang ada pada Olivia untuk kita membawa nama Malaysia di Las Vegas nanti? I have very high hopes in her. I am sure that she can do it. She can make us proud. She has already made us very proud already. In fact. Thank you, Datin. How you can separate your time with work, with the pageantry, with the career, and with your family as well? It hasn't been easy, and sorry saya seorang doktor. So, yes. Wow. So sorry I kerja keras. Most times he's on call. So I mean I have a very good family support. And, in that sense, I think family, when it comes to family support, it's very strong. I think then you can be able to achieve anything and everything you want. Okey. Puan Lila, bagaimana Puan Lila melihat suara-suara untuk kita bekerja di groundwork ini perlu dibawa dari peringkat antarabangsa melalui pertandingan pageant begini? Okey. Masa saya masuk dulu, saya menghadapi banyak masalah di mana saya adalah merupakan kontestan yang bertudung muslimah. Kita tahu bahawa bertudung muslimah banyak obstacle dia. Tak boleh masuki pertandingan Ratu Cantik dulu. Jadi pada saya itu bukan ukurannya, sebab kita kena gunakan pentas ni untuk menyuarakan apa yang kita perlu suarakan. Seperti saya menyuarakan apa yang tersirat di dalam hati mereka yang bertudung dan sebagainya. Di mana kalau penyanyi itu platform untuk melahirkan seni dia di atas platform. Jadi beauty pageant ni dia pun ada nak disampaikan. Jadi Olivia akan sampaikan apa yang perlu disampaikan oleh rakyat Malaysia di Las Vegas dengan baiknya. So itulah platform yang kami berharap pada Olivia untuk sampaikan apa yang kita hajatkan dari Malaysia all the way to Las Vegas. So tanggungjawab yang sangat berat pada Olivia, seberat tiara di atas kepala. Betul. Sedikit harapan dari Saran selaku pereka busana kepada Olivia. Senak dia semangat, bila dia semangat tengok busana yang saya buat nanti, dia akan semangatlah. Kata pentas itu yang penting utama. Okey, itu dia semangat-semangat yang kita bawakan untuk Olivia untuk berada di pentas antarabangsa nanti di Las Vegas. Bila akan bertolak nanti? Bulan 1 2023. Bulan 1 2023 selama berapa minggu? 1 minggu. Ya, 1 minggu lebih. And the event date? Event date I'm not so sure. Datin, do you happen to? Do you have the date? Bila pertandingan yang akan dijalankan? If I'm not mistaken, early January lah. Early January. Okey, itu dia sedikit informasi mengenai Mrs. World 2022 yang Olivia yang akan bawa nama Malaysia ke peringkat antarabangsa yang akan berlangsung di Las Vegas. Terima kasih banyak-banyak kepada keempat tetamu kita. Hari ini kita ada Datin Harbin Kaur, pengarah Mrs. Malaysia. Thank you. Kita ada Puan Lila Ruzaini Husin, pengarah kempen dan program khas Rakyat Foundation, Duta Amal Miss Malaysia World. Kita ada Saran Anak Lagung iaitu pereka busana kepada Ratu Cantik kita, dan juga kita ada Ratu Cantik kita pada hari ini iaitu Olivia Constance Nicholas Mrs. Malaysia World 2022 yang juga merupakan seorang ibu, seorang isteri dan juga merupakan seorang peguam yang bekerja dalam bidang profesional. Yes. Ini harus ucapkan kepada anda bahawa suara nama Malaysia dan semangat itu kita harus pegang sampailah kita percaya bawa nama Malaysia ke peringkat yang paling tinggi. Terima kasih banyak-banyak. Baiklah, kita berehat seketika. Selepas ini kita akan bawakan perbincangan mengenai integriti menjunjung demokrasi. Ini adalah berkaitan dengan pilihan raya umum yang ke-15 bersama dengan Tok Ki yang merupakan tetamu kita pada hari ini iaitu Datuk Nazim Johan, Ketua Aktivis Persatuan Pengguna Islam Malaysia PPIM. Segalanya selepas ini dalam Selamat Pagi Malaysia. Okey.